Oke, assalamualaikum semua. Selamat pagi, selamat tengah hari, selamat malam. Jadi hari ini cikgu akan ajar tentang corak irama. Oke, terdapat banyak corak irama yang kita boleh mainkan. Hari ini cikgu nak ajar 3 sahaja. Oke, mari kita lihat corak irama kerincing yang pertama. Bagaimana pula dengan corak irama kerincing kedua? Okey. Dan cik sekarang, saya ingin tunjukkan corak irama kerincing ketiga. Okey. Jadi itu ialah corak irama kerincing. Okey, jadi mari kita memainkan alat perkusi kerincing dengan lagu Hormatilah Ibu Bapa. Mula. Nasihat jangan dilupakan agar hidupmu dirahmati Tuhan. Wahai kawan ku semua, hormatilah ibu bapa, jaga suara, jaga kata bila bercakap dengan orang tua. Ketika makan harus sopan, ibu bapa dahulukan. Nasihat jangan dilupakan agar hidupmu dirahmati Tuhan. Okey, jadi tugasan kamu ialah memainkan alat perkusi kerincing bersama-sama dengan video ini ataupun bersama-sama dengan cikgu. Sekiranya kamu tidak alat perkusi, kamu boleh merakam diri sendiri bersama-sama dengan video cikgu menepuk tangan. Oke, jadi itu sahaja kelas cikgu pada hari ini. Sekian, terima kasih.